Okey, kita tengok seterusnya. Kita dah masuk soalan yang kelima. Okey, soalan yang kelima, kita kena baca betul-betul soalan. Okey, kita nak kena cari pembezaan. Okey, tajuk 8. So, sekarang ni kita ada fx sama dengan e kuasa x tolak x kuasa 2. Jadi, untuk eksponen, caranya ialah yang pertama kita salin semula soalan. Sebiji sebijun. Okey, yang kedua, kita kena darab differentiation kuasa. Ini khas untuk eksponen. Jadi kita kena, benda ni kena ada dalam minda kita sekarang. Okey, sekarang Madam nak buat proses differentiation. So f prime x sama dengan salin semula soalan sebiji sebijun darab dengan differentiate power. So differentiate x kita dapat 1, differentiate x kuasa 2 kita dapat 2x. Jadi kalau madam tulis semula untuk kita padankan dengan pilihan jawapan, 1 tolak 2x, kemudian ada e kuasa x tolak x kuasa 2. Okey. So, yang mana jawapan kita? Okey, jawapan kita ialah D. Yang ini, 1 tolak 2x, kemudian ada eksponen. Itu jawapan nombor 5. Okey. Kemudian, masih lagi tajuk differentiation, soalan yang ke-6, sebab differentiation ni akan ada 3 soalan. So, sekarang ni, dia terbalik. Soalan, soalan dah bagi jawapan untuk differentiation. Jadi, kita kena cari yang mana fungsi asal dia. Okay, yang mana fungsi asal. So, kata kuncinya ialah pelajar tengok eksponen ni. E kuasa negatif x kuasa 2. Jadi, benda ni kita kena ada semula sebab tadi kita buat salin semula soalan sebiji sebijun. Jadi, faktor tu kena ada. E kuasa ni. Ni kena ada. E, yang ini tak ada kan? Yang ini tak ada. Yang ini tak ada. Yang ini pun tak ada. Okay. So, E kuasa negatif X kuasa dia tu mesti ada dahulu. Okay, itu clue pertama dia. Okay. Kemudian, kalau nak ikutkan, apabila Mama Z cari tadi, contohnya yang warna kuning ni, bukan. Sebenarnya kita dah dapat dah jawapan kita yang biru. Cuma pelajar rasa cuak sikit lah sebab kalau dia tengok jawapan biru, kita consider jawapan biru, kita buat. Okay, katakan fx ni sama dengan e kuasa negatif x kuasa 2. Apabila kita buat proses pembezaan f prime, kita akan salin semula soalan sebiji sebijun. Dan kita darab dengan differentiate power, kita dapat negatif 2x. Jadi, kita agak cuak sedikitlah sebab soalan kita tu lain. Kita nampak lain. Okey, nanti Meda tunjuk kat mana lainnya. Okey, E negatif X kuasa 2. Dia lain dekat yang warna kuning ni. Tapi pelajar tengok. Okey, pelajar bagi perhatian dekat situ sikit. Okey, cuba awak tengok. Dalam kurungan tu adalah 2X tolak 4X. Cuba kita ringkaskan.
Kita akan dapat negatif 2x seperti yang kuning ni. Yang kuning ni sebenarnya sama saja, cuma cara soalan ini ditanya nak suruh pelajar berfikir sedikit. Tetapi kalau awak ingat petua tadi, salin semula soalan ni, okay, apabila awak salin semula soalan, awak akan dapat nilai eksponen yang original. Dan jawapan A saja yang mempunyai nilai eksponen kuasa yang original. Yang lain tak ada. So, kalau nak dari segi, kalau siapa faham konsep, dia dah tahu jawapannya A. Untuk yang tak tahu konsep, dia akan jadi macam banyak kerja sikit lah. Okay, so Medha harap awak hafal lah ni. Salin semula soalan sebijik-sebijun, darab, differentiate, kuasa. Okey, satu lagi soalan yang melibatkan differentiation, soalan nombor 7. Okey, so macam tadi juga, dia dah bagi jawapan, okey, dan dia nak kita cari soalan. Jadi, untuk yang melibatkan petua ln, hukum ln, okey, untuk proses pembezaannya ialah 1 per dengan isi perut darab dengan differentiate isi perut. Itu cara nak ingat. Jadi kalau awak tengok, perhatikan isi perutnya ialah 4 tolak 2x. Okay, 4 tolak 2x. Okay, so kita kena tengok 4 tolak 2x. 4 tolak 2x, 4 tolak 2x, 4 tolak 2x. Okey, kalau awak tengok jawapan A tu, dia bagi fx sama dengan ln 4 tolak 2x. Jadi, kalau madam buat proses pembezaan di sini, yang pertama isi perutnya ialah 4 tolak 2x. Dan bila madam darab dengan differentiate, madam dapat negatif 2. Apabila dipermudahkan, madam akan dapat negatif 1 per dengan 2 tolak x, iaitu tidak sama dengan soalan nombor 7. Yang ini tak sama. Jadi jawapan A ni salah. Okey, madam pergi kepada jawapan B. Okey, mula-mula madam buat perubahan. Fx sama dengan ln kurungan 4 tolak 2x ni kuasa dengan 1 per 2. Kemudian 1 per 2 ni datang ke depan. Hukum ln dulu. Kita laksanakan dahulu hukum ln. Okey, barulah kita buat proses differentiation. F prime x equals to 1 per 2 ni perkali. Kemudian 1 per isi perut darab dengan differentiate isi perut, madam dapat negatif 2. Jadi madam boleh potong nilai 2 dengan 2 ni. So yang tertinggal ialah negatif 1 per dengan 4 tolak 2x. Dan kita dapati jawapan ini sesuai dengan soalan nombor 7. Okey, sesuai dengan soalan nombor 7. Jadi jawapan untuk yang ini ialah B. Okey, jawapannya ialah B. Boleh? Okey, itu untuk soalan tajuk 8.